بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Kita tidak dinafikan bahawa di dunia ini ada dua jenis ulama. Satu ulama yang warasatul anbiya, satu lagi ulama yang su, ulama yang jahat. Ulama yang warasatul anbiya ini bukan ulama yang baca kitab kuning-kuning. Setengah saya tengok dalam video, ditanya kepada seorang guru pondok ni, apa maksud ulama? Dia kata ulama itu ialah orang yang membaca kitab kuning-kuning. Itu bukan definisi ulama. Jadi kita baca kitab putih-putih ni, ulanglah semua. Bukan. Itu bukan definisi ulama. Definisi ulama macam mana saya sebut dalam kelas yang lalu, iaitu ulama apa yang keluar daripada mulut dia, iaitu qala Allah wa qala Rasulullah dan nukilan-nukilan daripada ulama salaful ummah, salaful salih. Itu adalah ulama, bukan dia cakap banyak goreng daripada apa yang dinukilkan daripada Al-Quran dan hadis. Ada setengah ulama fikir. Saya biasa sembang dengan satu orang ustaz lah, bukan ulama. Dia sebelum daripada kuliah tu diam. Saya kata buat apa ustaz? Fikir aku nak buat lawak apa hari ni. Itu masalah bila masuk dalam kelas dia gelak belakang. Semua gelak, semua ketawa, bukannya ada ilmu. Balik bagus ustaz ni. Pasal apa? Pandai dia buat lawak. Itu bukan ukuran bagi seorang asatiz ataupun ulama, pandai buat lawak. Bukan. Bukan juga ulama yang pandai cerita yang plek-plek. Semalam saya mimpi jumpa Allah. Macam mana muka Allah tu tuan guru? Macam muka saya. Ada berlaku di negeri India. Ada video dia dalam YouTube kalau nak tengok. Macam muka dia, muka Allah tu macam muka saya. Allah, Allah, Allah. Ini kebatilan yang cukup dahsyat. Hina ma raddattu ya rabbal 'ibad.